Kenapa actually kita buat topik ni eh? Jadi kenapa kita buat topik ini sebab um ialah untuk create awareness bahawa ibadah uh, apa uh, berwuduk ni adalah satu sebuah ibadah. Mm hmm. Yang mana dia uh, merupakan hubungan yang sangat rapat dengan kita mm -hmm. dengan hari kebangkitan, hari okay. kiamat. Yang mana kita punya husnul khutimah ada terkait dengan wuduk. Uh -uh. Uh, kemudian uh, wudhu ini menjadi cahaya di alam akhirat nanti, wudhu ini membawa uh, dari alam barzah macam mana, yeah, uh, wudhu yeah. ini jadi manfaat untuk kita, mm -hmm. kan. Uh, kemudian uh, masalahnya bila kita berwudhu dalam keadaan tidak sempurna, dia boleh mencacatkan ibadah kita itu sendiri atau boleh jadi ibadah tak sah. So kita kita nak uh, run through kitab bidayah eh. Yeah. Ha, kata ada-adab -adab berwuduk mengambil air sembahyang maknanya. Mm -hmm. uh, apabila engkau uh, selesai daripada istinja, mana pertama sekali mm -hmm. wuduk ni akan jadi sah bila istinja awak betul. Mm -hmm. Itu yang paling penting. Sebab apa? Uh, Sayyidina Nabi Rasulullah SAW pernah berpesan di antara umumnya azab kubur besok ialah kerana percikan-percikan najis. Ah itu yang ah, takut tu. Important itu tu. yang bahaya eh. Ah, ah, azab tu, kubur daripada ah, tak jaga. Kebanyakan tau, percikkan. kebanyakan umum azab kubur tu daripada Aduh, hanya oi. kerana percikan najis saja. Nombor dua siwak. Oh, okay. siwak. Ah. Ah, jadi siwak ni dia menggandakan pahala dalam setiap amalan kita. Hmm. solatnya uh, mandi apa solatnya kemudian uh, sebelum solat selepas solat sebelum wuduk selepas wudu, uh, selepas wuduk semua ni ada ganjaran-ganjaran uh, yang boleh jadi berganda hanya kerana satu perbuatan namanya siwak masya-Allah jadi uh, jadi di antara hadis Nabi ada menyatakan uh, satu solat dengan siwak lebih utama daripada 70 solat tanpa siwak wow uh, jadi kita bayangkan uh, kalau sekiranya wuduk kan sama macam pahala tu kita dapat 70 kali wuduk kita angkat Mataharatun lil fa'i marudatun lil rabbi Masqatatun lil syaitan Okey, okey Bersiap waktu itu menyucikan itu mulut itu. Dan menyebabkan keredaan Allah Ah, Allah. jadi, aa, membencikan, jadi lagi membencikan syaitan. bagi syaitan maknanya syaitan akan benci syaitan tak nak kacau kita mungkin lah benar sebelum kita semayang tu ah, ah, pasal kita dah siwak dulu ada yang berpandangan bersugi itu ketika wudhu bukan sebelum semayang ketika wudhu bukan sebelum semayang itu aa, ada jadi, pendapat lah ah, jadi sebelum semayang tu awak dah tak payah sugi lagi pasal okay. pahala sugi tu dah ada dekat wudhu Okey, paham. jadi itu pandangan ya. pertama yep. pandangan yang kedua pula Uh, oleh kerana ada hadis yang sebelum solat dengan siwak hmm. yeah, Nabi dengan siwak Jadi itu menunjukkan Oh sebelum wuduk pun ada sugi hmm. Sebelum takbiratul ihram nak solat tu pun ada su hmm. ada sugi juga sunnah hmm. dia nah, Jadi itu kedudukannya lah uh, Jadi uh, Imam Ghazali me Menyertakan hadis tadi tu dalam bab ni hmm. Nak nunjukkan betapa pentingnya juga Kalau awak nak berwuduk tu dengan dimulakan sugi dulu seterusnya kemudian hendaklah engkau duduk menghadap kiblat nah ni satu lagi sunnah uh -huh. yang tambahkan apa give give uh, uh, added value eh uh, add, to add value our tu, our wudu ah uh, biasa kita kalau wudu kita mana jadi kiblat kita nak sembahyang wudu kiblat ya yeah. Kan? Uh, jadi ini sunnah-sunnah yang kadang-kadang boleh menyebabkan kita kurang peka nanti dalam hmm. solat untuk khusyuk ah ya, maaf kurang kurang khusyuk nanti dalam solat. Uh. Ha jadi kita akan susah nak khusyuk mungkin mungkin dalam solat uh -uh. kerana kita tak jaga sunnah sunah, -sunah nilah. Uh. Ha yang mana senada Nabi Rasulullah SAW, alaihi wasallam sentiasa kalau nak utuk tu cari kiblat. Okey itu satu. Uh. Jadi mencari uh, apa menghadap kiblat. Uh, atas tempat yang tinggi sedikit supaya engkau tidak terkena percikan air. And itu just to to be cautious lah, to be uh -huh. careful uh -huh. supaya tak kena percikan-percikan air yang jatuh ke bawah. Ah uh, jadi sebelum nak angkat wuduk baca uh -huh. dulu ni. Uh -huh. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbii a'uudzu bika min hamazatis syaayatin wa a'uudzu bika rabbii ayyahdhurun. Okey. Ha ni. Maksudnya ha. maksudnya dengan, dengan nama Allah, Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ha, bacakan Ustaz Syaib. Okey, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ya Allah, aku berlindung denganMu daripada gangguan syaitan dan aku berlindung denganmu daripada kehadiran mereka di sisiku. Ya, mereka okay. tu referring to the syaitan. Oh. Jadi mana jangan sampai syaitan itu sentiasa berada dekat dengan aku. Jadi uh, kita dah duduk. Kita dah yeah. duduk uh, kita ada So menghadap kiblat. Mm. Kita sebelum buat apa-apa kita baca doa ni. Yeah. So uh, ni kira protect ah untuk protection. protection. Ni. Uh, okay. supaya kita terpelihara dalam ibadah. Hmm. Uh, kita kena ingat lagi sekali wudu is satu ibadah tau. Kemudian apa kita nak buat? Kemudian basuh kedua tangan ni. Hmm nak demo bagaimana uh, nak cuci tangan. Ha uh, nak cuci tangan. Ha uh, lebih afdal kalau kita sukat airnya. Kalau kita belajar ilmu fikih, buku-buku fikih mazhab syafi'i pun dianjurkan untuk untuk uh, kita menyukat air. Hmm. Ha uh, biasanya kole. Kole tu kalau kita tahu macam orang buat teh tarik tu. Hmm. -mm. Kan? Hmm. -mm. Ha uh, teh tarik tu kan uh, gayung dia besar kan? Mm. Ha uh, dalam half of the gayung. Okay, half okay. of the gelas gitu. Okey bila kita nak belajar basuh tangan kita tak dah. Eh? Ha, kita tak dah air. Dah tak dah air, kita tinggal ratakan sahaja. Ha, ketika ini, kita pun baca doa yang Imam Ghazali ajar tadi. Okey, cuba Ustaz Syahid bukakan uh, skrin ha, doa tadi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka'l-yumna wal-barakah. Yeah. wa a'udzu bika min wal halakah ini ha, ni hadin doa dia ha. Allahumma inni as'aluka yumna wal barakah wa a'udzu bika min wal halakah apa maknanya ustaz syahid bacakan okey boleh maknanya ya Allah ha. aku ratakan, meminta sambil baca doa tu kan kita akan ratakan. engkau ha. akan tua dan berkat dan aku Haa. berlindung denganmu daripada sial dan kebinasaan. Oh, kalimat sial daripada tu ni daripada ceraka ke kebiasa ke, maaf eh. Apa ya. <laughs> ya. memang dia tulis begitu. Itu, betul, you know? itu betul. bahasanya yang digunakan. <laughs> uh, uh. Uh, uh. Baik, sekarang saya dah basuh tiga kali. Airnya sikit je tadi. Ha, nampak, tapi dah basah dah ni. Jadi selama ni agak-agak kalau kita buka paip tu, oh, berapa banyak dah kita membazir air tu. Uh -huh. Okey. Sekarang kita dah basuh tangan lepas tu kita buat apa, Ustaz? Berkomor-komo eh. Berkomor-komo. Uh Heeh. -huh. berkomor dengan uh, engkau. Mm. dengannya tiga kali dan bersungguh-sungguh engkau memutarkan air itu di dalam mulut mm. sehingga sampai ke hujung halkum mm -mm. bahagian atas kerongkong kecuali mm. jika engkau puasa maka engkau perlahankan berkumuk-kumuk itu dan engkau uh, dan baca olehmu ketika itu oh, baik. doa kita puasa dulu okay. maknanya kalau kita tak puasa mm -mm. kita kumuk-kumuk bersihkan mulut kita supaya dia, uh, dia, dia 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 tak ada saki-baki makanan mm. kemudian ada faedahnya pula dibaca doa doa apa Allahumma ja, ha, Allahumma a'inni Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kathrati dhikri laka wa thabitni bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah lidah ni kita komon-komon dalam ni dia punya yang paling kuat paling powerful dalam mulut kita ni lidah Mm -mm. Aa, ya? jadi kita minta ya Allah jadikanlah lidahku ini yang banyak baca Quran. Mm -mm. Jadi selama ni kalau kiranya -kira kita rasa malas-malas nak ngaji eh, agaknya pasal kita tak pernah baca doa ni. Yeah. Agaknya pasal kita tak pernah baca doa ni yeah. dan kita ambil remeh mungkin kumukomo tu. Betul. betul. Kita kalau kalau kumukomo nak wuduk kan, masuk air pu buang, masuk air pu buang, kita yeah. ada gagal, kita tak ada niat, tak ada doa. Mm -mm. Kan Aa, yeah. jadi bila masa nak doa kalau air dah masuk mulut nak baca doa macam mana? Tak yeah. boleh. Sebelum tulah. Ah, ha, jadi sebelum tulah. Ah. Ha. Uh, bila, uh, uh, ataupun dah habis komor-komor yang pertama, hmm. uh, awak dah buang airnya, awak hmm. baca doa. Uh, uh. Kemudian ke, uh, masukkan dalam hidungmu masuk ha, uh, istinsyak istin Jadi saya akan tunjukkan bagaimana yang guru kami ajarkan. Mm -mm. Ha ada dua kaedah dalam melakukan istinyak mm -mm. yang namanya istinsyak ni. Ha mm -mm. yang pertama bila anda dah tak ada air di sini mm -mm. kan di tapak tangan anda seberapa yang ada sajalah cukup kat tapak tangan tu. Ha mm -mm. jadi kalau tangannya besar-besarlah, mm -mm. kalau tangannya kecil kecil lah mm -mm. Ha, kata. Ada dua cara. Yang pertama dengan cara begini. Okay, Nampak? Tangan ni begini ditolak ke atas. Dimasukkan dan ditolak. Ha. Atau tangannya begini. Dimasuk, ditadah air begini. Kemudian dimasukkan dan ditolak ke atas. Ha jadi uh, bila dia dah tolak saja air ke dalam hidung rongga hidung ni mm -hmm. kan uh, seberapa yang dapat masuk uh, itu dah dianggap istinshak. Mm hmm yeah? jadi okay. bila masuk tangan kanan dibuang dengan disapu keluar dengan tangan kiri mm -hmm. tangan kiri. Jadi ini kaedah yang diajarkan oleh Imam Al-Ghazali yang berijazah sampai pada Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, baik okay. seterusnya uh, apa doanya Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arihani wa araihatal uh, jannah raaihatal jannah wa anta anni radin uh, okay. jadi itu ketika memasukkan air ya cantik ya kan? Allah apa doa dia makna ma diusan ma ciumkan ciumkanlah akan hidungku ini akan bau uh, syurga, syurga yang wangi sedangkan engkau redha daripadaku. jadi Maksudnya, kita kena uh, kita nak hidung kita bau syurga oh, bau syurga tak? bayangkan kita wuduk kat dunia tapi yeah. harapan kita tu nak bau syurga ya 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 ini keluarkan pun ada doa. Nah, Menghembuskan air daripada hidung hendaklah ha, kau baca doa juga. Oh, betul. Tadi kita masukkan air, saya baru cerita kita masukkan air dalam hidung. Ha. Jadi masa masukkan air dalam hidung tu kita minta bau syurga. Nak tunjukkan bahawasanya apa tuan-tuan? Mm -mm. Air wuduk ni simbol bau syurga. Allah. haa Power. Lepas tu bila kita hembus, kita baca Ya Allah, oh. jauhkan aku daripada bau Maaf, kita baca uh, bacakan Allahumma, Allahumma inni a'udzubika min rawa, rawa ihna wasu iddar Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada bau busuk api neraka Dan daripada kejahatan tanpa kediamanku Tempat kediamanku, tempat kediamanku. Oh. Maksudnya ke, uh, keburukan tempat tu lah Tempat, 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 tempat tinggal tempat, paling buruk tempat tinggal yang buruk neraka neraka bila. jadi kita tak nak cuba kita lihat mm -hmm. doa bahasa Arab tadi tu mm -hmm. yang pertama dia kata raihah betul betul Itu aku perasan yang kedua disebut rawaih hmm apa salah Ma eh? ha, maknanya syurga ni baunya satu ah okey ah ha, tapi bila neraka nak menunjukkan Banyak. azabnya bau busuk dia tu macam-macam jenis adoi kita bayangkan bau darah macam mana ya yeah. belum mm. lagi bau nanah hmm -mm. ah ha. Bau nanah. Jadi bermacam-macam bau ada tu daripada neraka ni. Oh ada. Apa yang busuk kat dunia ni? Ah, kita kita cuba bayangkan yang paling busuk tu. Dekat, Dekat Allah, akhirat pun oh, ada. Aduh. Kemudian ambil pula satu cebuk air ah. yang lain untuk hmm. engkau membasuh muka. Maka basuhlah mukamu mulai daripada tempat yang mula mendata daripada dahi sampai ke hujung bahagian. Hadapan daripada dagu. Daripada pangkal dahi anda bakal dahi saya ni sehingga ke uh, dagu. dagu permukaan dagu ini dipanggil wa, wajah uh, dari satu sisi iaitu panjangnya lebarnya daripada anak telinga sampai ke anak telinga hmm. uh, jadi anda circle kan uh, ini adalah dipanggil wa, wajah kalau ada anak rambut antara ni semua ni itu pun termasuk wajah kata ulama jangan lupa untuk berniat uh, berniat itu ketika mula anda meletakkan air ke ke dahi jadi bermula wuduk itu afdalnya ialah basuh daripada atas ke bawah kemudian baru diratakan eh? bagi orang yang ada janggut tebal dia tak perlu untuk meratakan sampai ke dalam-dalamnya sekadar dia yakin rata tapi kalau janggut macam saya tipis gini kan dia basuh tu dia nak kena ratakan ratakan Ah ha, satu kali. Baik saya tunjuk nama ni bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita baca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan niat dalam hati nawaitul wudu li istibahati solah. Saja aku berniat wudu untuk membolehkan aku sembahyang. Kerana Allah Taala, lillahi taala. Kemudian kita basuh daripada wajah, dahi. Ah, ha, ratakan. Baca doa. Allahumma bayyin wajhi binurika Yauma tabyadu wujuh awliyak wa la tusawwid wajhi bi dhulumatik yauma tuswaddu wujuh a'dika. Ah ha, maknanya ya Allah nanti Ustaz Said bacakan makna dia ya. Ha tu dia. Jadi guru saya pesan paling bagus paling afdal ialah ketika meratakan air ke wajah jangan angkat tangan. Kerana Karena kalau anda lepas letak balik dah jadi mustakmal. Dia jadi mustakmal. Jadi yang mustakmal tu diguna untuk meratakan uh, di dikhuatiri. Ah uh, dia tidak sah. Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wa la tusawwid wajhi bi dhulumatika yawma taswaddu wujuhu a'daika. Oh macam panjang sangat doa dia kan. So, Okey kita ambil so, makna dia. Ah uh, maknanya niat sol, niat wuduk tu lain, doa dia lain eh. Doa lain. Uh. Niat tu ketika nak nak wuduk Kan nak ya. mula wuduk niat saja aku berniat wuduk untuk solat. Kenal tak Allah. Okay. Senang je. Niat tu tak payah sakap pun latih je. Okey. Ha. Baso. Jadi sekarang bila sambil kita basuh muka, ha, time tu kita, kita baca. Ah, okay, jadi, buat tadilah ah, Boleh rujuk okay. balik nanti ya. Translation dia Ya Allah putihkanlah mukaku Dengan serikan wajah, serikanlah. wajah hmm. Serikan Serikan Dan ini pula ah, Okay, serikan wajah serikan muka ah. Dan menurmu pada hari Yang menjadikan putih muka Para awliyakmu hmm. Iaitu pada hari kiamat Dan jangan engkau hitamkan mukaku Dengan kegelapanmu Pada hari menjadi hitam Muka musuh-musuhmu Ah okay. Ha ah, maknanya musuh-musuh Allah tu nanti di akhirat mm. wajahnya gelap. orang-orang mm, mm, mm. ah, yang beriman yang membela agama Allah semuanya wajahnya yep. terang. Kemudian kita masuk pada basuh tangan tu tak Ustaz? Betul. Ah, masuk, masuk pada kan. basuh tangan ah uh, okey basuhlah tanganmu hmm. uh, kanan dan ikuti pula dengan membasuh tangan kiri basuhlah tanganmu bersama dengan kedua siku hmm. uh, kepada uh, dengan kedua siku sampai ke tempat pertengahan hmm. lenganmu. Kerana hmm. perhiasan di dalam syurga itu sampai Ah, ke tempat hmm. basuhan wuduk dan hmm. baca olehmu ketika membasuh tangan kanan Tuduhkan akan doa. Allahumma a'tini ah, bi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ah ya Allah, hmm -mm. ya Allah berikanlah kepadaku catatan amalanku pada hari kiamat nanti di tangan kananku dan hisaplah hisaplah aku dengan hisap yang mudah. Hmm. Oh tangan kanan eh. Nek, dah ambil Dah, dah ambil tangan kanan airnya, kemudian saya pun larutkan dan saya jalankan. Ha, jangan angkat tangannya, jangan lepas tangan kiri dari tangan kanan. Kita ratakan airnya. Kalau ada bulu-bulu kat tangan, saya perhatikan kadang-kadang ada orang banyak bulu di tangannya. Di tangan kanannya. Nampak? Ha, jadi sampai siku, melepasi siku. Ha, kita melepasi siku. Okey, tangan kiri. Allahumma inni a'udhu bika uh, an tu'tiani kitabi bi shimali aw wara eh, uh, min wara'i dhahri wara'i aw min wara'i aw min wara'i wara'i dhahri al ah. ya Allah aku berlindung denganmu daripada uh, daripada apa ni bahaya eh hmm. dek bah dek bahaya ke bahawa daripada Jadi bahaya. bahaya. bahaya bahaya uh, daripada bahawa engkau berikan kita oh, buku. Okey okey. Daripada hmm. bahawa engkau berikan kepadaku akan catatan amalan ku di tangan kiriku. Saya atau sambil basuh ni atau engkau berikan kepadaku daripada sebelah belakangku. ku. Uh. Yaitu maksudnya uh, kita tak nak Allah berikan kita tang, uh, kitab tangan kiri. Ah uh, betul. Itu maknanya kita uh. catatan amalan kita tu. Uh. Dalam Baik, keadaan kenapa uh. disebut warai dhari? Hmm. Uh -uh. Maksudnya? Au warai zahri Atau dari belakang badanku hmm. Dia kadang dalam Al-Quran Ada cerita tentang orang-orang Yang bila kita, diberikan kitab Dengan tangan kiri yeah. Dia macam nak tak nak ambil Okay uh, Dia pasal dia apa uh, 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 Dia kata uh, Kami dah tahu catatan kami apa Tak nak ambil boleh tak Ya yeah. Oh uh, takut tak, lah Maknanya, takut maknanya lah. ha, a... uh, saya, saya tak nak baca lah buku saya Saya tahu saya buat jahat banyak uh. Saya tahu saya apa saya buat Saya tak nak, tak nak ambil boleh tak Jadi dia letak tangan kat belakang uh. Jadi akhirnya dia kena ambil macam ni Oh, ah, ada belakang. belakang. tangan ke belakang. Ya. Yeah. Lepas kita basuh tangan, kita basuh kepala. Hmm, okay. Dan kita lihat apa doa yang Imam Ghazali ajar. Okey. Ah, Allahumma ghash uh, ghashini birahmatika wa anzil alayya min barakatika, barakatika wa adhilni wa adhilni tahta dhilli arshika. Arshika yawma la illa, illa dhilluka. Allah, uh, Allahumma harim syari, syari wa bashari ala nar Ya Allah, liputilah aku dengan rahmat-Mu dan tu turunkanlah kepadaku berkat-Mu dan naungilah aku di bawah naungan Arasy-Mu di hari yang tidak ada naungan kecuali hanya naungan-Mu. Hmm. Ya Allah, haramkanlah rambutku dan kulitku daripada sentuhan api neraka. Allah maharim sya'ri ala nar. Hmm. Doa dia, Ya Allah haramkan rambut-rambutku daripada api neraka. Hmm. Eh, nak nunjukkan rambut ni nanti ada salah satu perkara yang uh, akan dihisap juga nanti uh, dekat akhirat. Ya. Eh? Baik, itu satu. Kemudian, kita lihat doanya wa azillani tahta arshika ya Allah payungi aku payungi aku eh di bawah payungan arashmu hmm ah ha, kan yeah. Allahumma azillani wa azillani tahta arshika yawma la zilla illa zilluka yang mana kalau ada dengan payungan Allah sahaja yang dapat selamatkan kita daripada uh, matahari yang sejengkal atas kepala tu yang digambarkan tu baik rasa so, air sikit air sikit cukup satu satu tapak tangan ni dah cukup dah. Hmm. Ha, tinggal ratakan daripada kepala ke belakang, tolak balik ke depan. Mula daripada belakang. Mula belakang. dari depan, tolak ke belakang, okay. kemudian patah balik, ke, belakang, kemudian balik ke, belakang, ke, depan. So, maknanya tangan macam itulah? Ha, beginilah. Ha, beginilah. Ha, begini. Yeah. Jadi, ini bagi lelaki-lelaki mungkin mudah. Ha, bagi orang perempuan mungkin payah. Atau rambut Ma panjang. Atau rambut dia panjang. Atau rambut panjang pun payah. Jadi, kaedahnya ialah dengan membasuh sebahagian kepala. Maksud sebahagian tu ada dua. Ha. jadi sebab tu mazhab Syafi'i kata cukup sel, aa, tiga helai rambut basah tu sebagai tanda dia dah sebahagian kepala. Kan? Aa, tapi sebenarnya sapu kepala tu adalah lebih afdal. Di mazhab Syafi'i kata sapu kepala, katakanlah wanita pakai tudung kan. Jadi dia nak masuk, dia memasukkan gini, dia tarik balik. Oh masukkan Masukkan tangan ni dalam tudung dalam kepala dia, tarik sampai ke separuh kepala. Kan? Tarik balik. Kita basuh telinga kita. Ya. Yeah. Ah uh, okay. bila kita basuh telinga kita. Ini ini kalau tak basuh pun sah tak betul? Uh, sah sebab sah. dia bukan uh, rukun eh. Yes, betul. Jadi ini ini bukan rukun wudu. Kalau tak basuh tak ada masalah pun. Uh -huh. Tapi kalau kita dah faham situasi ini sunnah ni important, kita rasa kita tak nak tinggalkan. Uh, apa doa bila basuh basuh telinga ni? Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah Allahumma asmi'ni asmi'ni mu asmi'ni munadiyal jannah, jannah ma'al abra. okay, kita katakan okay, tadi okay. dengan suara orang Aa, dekat syurga panggilan-panggilan oh. dari dalam syurga tu eh syahid <laughs> syahid kan guess? kita, macam wah oh, bestnya saya bakal masuk syurga dah oh dah, dah, dah seronok kan ah, jadi orang panggil-panggil tu seronok menarik betul, betul. Ah, ha, jadi bila kita ambil wuduk sekarang kita basuh telinga kita dah wah oh, tersenyum sendiri ya macam mana hmm. caranya macam sama juga kita tadah air kan uh. Uh, saya dah tadah air uh, dah tadah air kemudian saya letakkan di telinga basahkan saja bukan curah air kat dalam uh, basahkan saja uh, jadi saya diajarkan basuh uh, dalam ni ratakan dengan air menggunakan jari telunjuk atau jari kelingking Ah, uh, jari yang kecil ni tapi ni payah Ha, jadi kebanyakan guru saya ajar cukuplah dengan jari ni. Dibasuh dalam dulu. Kemudian ibu jari ni dah dibasahkan. Pegang belakang telinga. belakang belakang telinga lalu ditolak. Diratakan di belakang. Ha, jadi basuh dalam. Tolak belakang. Sekali lagi. Basuh dalam. Sapu dalam. Maaf. Tolak belakang. Telinga tinggal habis. Uh, Lepas tu biasa habis. kita masuk apa tuan tuan Oh, kita terus masuk kaki biasanya. Masuk kaki kan? Uh, Tapi tak... kita lupa ada satu yang kita cerita tadi dekat awal-awal saya katakan. Ya. Yeah. Uh, basuh Betul. tengkuk. Betul, jarang uh, buat. tengkuk ni belakang leher. Mm -mm. Mm -mm. Adakah ini sunnah atau bidah? Ah? Mm -mm. uh, memang ada dua pandangan ulama. <laughs> ada kata tak ada dalil pun basuh telingk... basuh tengkuk ni. Ya. Yeah. Uh, ulama pula kata, ada ulama pula kata ada siapa cakap tak ada dalil, cuma dia da lah Uh -huh. ha, kemudian ikut kitab Imam Nawawi al Azkar. Imam Nawawi dah jelaskan uh -huh. Mazhab Syafi'i. Uh -huh. eh, iaitu Imam Nawawi ini bukan sembarang orang, bukan Imam Mazhab saja ya. Yeah. Dia ahli Hadis juga. Yeah. Ha, sebab tu Imam Nawawi syarahkan kitab Hadis Sahih Muslim tu. Ha ah, hmm. jadi siapa yang nak memperkecilkan Imam Nawawi kena hati-hatilah. Hmm. Ah, awak belum syarah kitab lagi <laughs> Imam Nawawi dah. <laughs> kan? Ha ah, jadi Imam Nawawi tu kira kategori hafiz tu. Hmm. Hafiz hadis. Nah, jadi Imam Nawawi dah katakan beramal dengan uh, dengan uh, apa um, hadis-hadis dhaif itu harus. Itu pada perkara-perkara yang berkaitan dengan fadhailul a'mal iaitu kelebihan-kelebihan dalam sesebuah amalan. Kita bacakan doa dia. Kita okay. bacakan uh, belum baca eh? Ya? Belum baca oh, lagi. Saya lupa ya. Allahumma apa? Uh, fuk apa? Fukka Fukka Rakabati Rakabati Minan nar Wa'udhu bika Minas salasili Wal aglal Ya Allah Merdekakanlah Bebaskanlah Tengkukku ha. ini Daripada api neraka Dan aku berlindung Denganmu daripada segala rantai dan belenggu di dalam api neraka. Ha, jadi basuh tengkuk caranya uh, biasalah kita akan rasa macam basuh tengkuk biasalah kita ambil air basuh tengkuk kan. Tapi ada kaedah yang ulama ajar. Ha, yang pertama uh, dengan menadahkan air langsung disapu dan iaitu ada kata dia boleh sekaligus dengan air yang diambil ketika basuh telinga tu langsung basuh tengkuk yang kedua ada yang membasuh kepala sambil basuh tengkuk tadi masa basuh kepala sebelum basuh telinga tu kan basuh kepala tu sambil basuh tengkuk tu yang tadi Ustaz Syahid ada katakan kalau kita basuh seluruh boleh tak? boleh tak masalah cuma biasanya orang kalau dah basuh seluruh tu basuhlah tengkuk sekali dan dia niatkan sunnah juga. Ha. Baik. Yang saya terima ijazah dari guru-guru ketika basuh tengkuk. Kaedahnya ialah dengan membasuhnya selepas basuh telinga. Ya. Yeah. Caranya kita tadah air. Ya, yeah, dah tadah air. Kita satukan, basahkan tangan kita. Dan kita letak dari belakang begini. Ha. Kita basuh. Syarat saja. Ha. Dah dia tak payah basuh seluruh tengkuk pun. Ah ha, tak perlu dibasuh seluruh tengkuk sekali lagi eh. Saya dah tak ada air, sekarang saya taruh dari belakang begini. Pakai okay, tangan, Ta tangan Ah, belakang tangan betul. Pakai okay, tangan. Ah, kita tak pakai belakang. gini pun. Oh. Kita gini. Sebabnya? Ah, kerana kita minta bebas. Kita beri a signal sekali bebas. Ya Allah, bebaskan tengkukku daripada belenggu api neraka. Okey, nah. so yang terakhir, terakhir uh, basuh, kaki. basuh kaki. Okey. Ah, kemudian basuhlah kakimu yang kanan dan diiringi dengan kaki kiri, hmm. dengan menyempurnakan basuhan sampai kepada dua buku lali, buku lali dan buku lali. diselat diselatilah celah-celah jari kakimu hmm. dengan kelengking tanganmu yang kiri. Ya, tuan-tuan bayangkan saja ini kaki kanan. Saya letak kaki saya begini dan ini tangan kiri saya. Yeah. Ini tangan kiri saya. Bila kita nak basuh, guna uh, membasuh tu kerja membasuh tu guna tangan kiri. Sama ada basuh uh, kaki kanan atau basuh kaki kiri, tetap basuh tu guna tangan ki tangan kiri. Uh, sekarang saya tunjukkan bagaimana caranya. Baik sampai ke buku lali ni uh -huh. itu rukunnya hmm. Uh -huh. ha, disunahkan untuk melebihkan atas okay, okay, okay. bila lebih je simple lah awak dah berganda pahala awak dapat oh, sunnah ha, kan. kalau ngam-ngam eh eh kedekutnya yeah. ha, kalau awak lebih sikit saja awak dah dapat uh -huh. pahala sunnah tu awak uh -huh. oh, nak berganda lagi okay, Ha, sampai pangkal betis Saya tadah air Tangan kanan uh -huh saya curah air ke kaki saya dari atas dan saya ratakan ratakan guna tangan kiri ah ha, tangan kiri ha. saya ratakan guna tangan kiri dah rata airnya saya yakin baru saya selati okey satu ha. sambil basuh ni sambillah awak baca doa okey nanti kita bagi ah ha. ya. Allahumma sabbit qadamiy ala sirat almustaqim يوم tazil اقدام المنافقين والكافرين في النار hmm. ha, satu oh. jadi sekiranya anda terpaksa menggunakan kedua tangan tak masalah hmm. untuk membasuhnya hmm. tapi nak selat-selat jari ni hmm. kalau boleh guna tangan kiri hmm. kaki kiri kita baca doa sekali lagi saya tahan saya saya, saya tadah air dan saya jirus dan saya ratakan dah ratakan selat. Selat guna jari kelengking. Jari kelengking tapi daripada ibu jari. Dari ibu jari sebab dari okay, kanan. Okey, okey. Nampak? Ha. ha. kan kalau tadi kan dari kelengking pasal kaki kanan. Ya. Yeah. Pokoknya kita selat tu pun, kanan, pun mula dari kanan. Ha. kanan. Okay. ha. Ha. jadi sambil kita basuh ni, ni dah kali kedua. Sambil kita basuh kita baca Allahumma inni bika min an tazilla qadamayya ala sirat yawma yawma tazilla aqdam munafiqina wal kafirin finnar alhamdulillah so apa tadi uh, doanya uh, Allahumma thabbit qadamayya ala siratil mustaqim ma'aqdami ibadika afsalihin okay. Artinya, ya Allah tetapkanlah kedua kakiku di atas titian sirat mustaqim bersama dengan kaki-kaki hamba yang soleh so mm -hmm. uh, still dalam titian sirat doa yeah. dia yeah. tapi kita nak uh, supaya ketetap tetap bersama dengan orang-orang yang soleh yang Maksudnya, yang positif ah uh, yang yang baik betul makanya kerana apa kerana uh, at tayamun tu sifat nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengutamakan yang kanan Ya sebagai tanda uh, perbuatan itu perbuatan yang baik. Uh -uh. Eh? Uh, jadi nak nunjukkan bahawa sebenarnya kanan represent good. Kemudian basuh kaki kiri. Basuh kaki kiri. Allahumma ini awtubika min uh, awtubika antazilla qadamaya ala sirati finnari yeah. yawma tazillu iqdamul munafiqina wal musyrikin Ya Allah uh -huh. aku berlindung denganMu daripada tergelincir kakiku ke dalam jurang api neraka ketika aku melalui di atas titian sirat mustaqim hmm. di mana pada hari itu akan tergelincir kaki-kaki orang yang munafik dan musyrik. Ah so, cuma kita baru eh. habis baru habis kaki, kaki ni ha. kita belu, jangan lupa ada doa habis wuduk. Habis wuduk. Ha, okay. Doa lepas wuduk ni pun ulama Power, kata eh. crucial. <laughs> <laughs> Walaupun tak wajib mm. tapi dia crucial. Mm -mm. Uh, doa lepas wuduk ni doa syahadat juga kita panggil doa penyaksian. Ah uh, ni dia. Ah, panjang doa ni jaja panjang doa uh, ni kita hari ambil yang dari sinilah ah tu dia asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa <asih> asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh subhanakallahumma ah. allah ilah ilah amin su Astaghfirullah Astaghfirullah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta a'amiltu su'a wa zalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaihi semua doa dalam hadis ya faghfirli wa tub alayya wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim Allahumma ajni yang biasa kita baca yang ringkas ah yes ini Allahumma ajni ah selalu sekali Allahumma ajni tawwabur rahim wa ajni tatahir wa ajni salihin Allah majalni al maja al saburan ah, dan tambahan. Allah ah, majalni jadid. Ah, As-kuruka dikerankan كثيرا secara bukeratan wa Dah an-nabi zeh. Habis. Eh? Ah, transition ah, jadi dia. Dari orang panjang yang pendek tu yang dah digariskan tadi tu yang biasa kita baca lepas Uduk eh. Mm -hmm. Ah tu dalam hadis khusus disebutkan begitu. Allah majalni al minat tawabirin wa jalni mutatahirin wa jalni mubarika salihin.